أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم اني اعوذ بك ان اضل او أذل او أزل او أزل او اظلم او اظلم أو أجهل جهل علي اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين أمين واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى sambung lagi rukun iman yang kelima dan yang keenam. Ini rukun iman yang kelima uh, beriman dengan hari akhir. Maksudnya beriman dengan hari akhirat lah. uh, hari akhirat ataupun hari kiamat. <coughs> Baik. <coughs> Baik, bila permulaan uh, al-yaumul akhir tu permulaan dia bila baik ada khilaf berkaitan uh, tentang permulaan uh, hari akhir ada yang kata bermula apa ni selepas daripada mati ha, uh, mula daripada matilah mula daripada mati ha. Uh, dan dapat yang uh, lain itu pendapat yang disebut oleh Imam al Juri dalam dalam apa dalam syarah dia Tufatul Murid tu. Uh, dia sebut itu adalah pendapat yang sahih iaitu bermula apa ni bermula daripada tiupan sangkakala yang kedua. Hmm. Bermula daripada tiupan sangkakala yang kedua. ni yani, ia hmm. berda' minan nafkah as-saniyah. Hmm. Antara pendapat lain bermula Bermula daripada mati. Kan. Sebab tu dikatakan. Uh, Man hmm. mata qamat qiyamatu. Siapa yang, yang mati maka telah berlakulah kiamat dia. Faham tak? Hmm. Jadi uh, pendapat syarah. Syarah dalam. tadi uh, kita akan tengok. Pandangan syarah. Dia kata mula daripada ma mati. Mula daripada mati. <coughs> Baik itu berkenaan dengan permulaan hari kiamat hari akhir. Ha, disebut sebagai hari akhir sebab selepas tu tak ada lah sebab tak ada malam dah lepas tu. okay? disebut sebagai hari tu hari akhir. Sebab tu tak ada dah malam. Semua tak ada dah matahari apa semua. Eh, kita nak bilang hari siang malam tak ada dah. Sebab so, tu disebut sebagai hari hari akhir. Uh, kemudian pengakhiran dia. Akhir bagi hari kiamat tu Uh, sampai bila? Sampai mana? Yang tu pun ada. Ada khilaf. Uh, ada yang kata bermulanya daripada kita ambil satu pandangan lah. Semua pandangan dalam ni apa disebut bermula daripada mati. Kan? Uh, yang disebut oleh Imam Bayjuri dalam syarah Jawaharah Tauhid tu dia sebut uh, uh, atas pendapat yang sahih bermula daripada tiupan sangka kala yang kedua. Kan waktu tiupan sangka kala yang kedua tu semua dibangkitkan balik tiupan saka kala yang pertama pakat mati kan tiupan saka kala yang kedua dibangkitkan dibangkitkan semula Itu semua semua akan dibangkitkan balik sama ada orang Islam ataupun orang kafir ke semua akan dibangkitkan dia bangkitkan balik hmm. Lepas tu dibangkit ni lah orang kafir yang Allah Ta'ala cerita dalam surah Yasin tu. yang kita sunat saktah. Ayat dia apa? min tu qalu uh, ya wa qalu uh, ya wailana man aman uh, ba'asana min markadina uh, sebab antara satu nafkah satu uh, tiupan sakakala yang pertama dan juga tiupan sakakala yang kedua tu dia ada waktu dikatakan 40 40 tahun faham tak dan orang kafir ni dia diseksa dia diseksa apa ni uh, panjang dalam kubur dia jadi seksalah seksa, seksaan kubur. Kan? Cuma bila waktu nak dekat sampai nafkah yang kedua, tiupan sangka yang kedua tu, mereka diberi rehat ha, tak? Ha tak? Mereka diberi rehat tak? Boleh tidur. Tiba-tiba bangkit. Kena bangkit. Ha tak? Mereka ni tiupan sangka yang kedua, mereka dapat bangkit. Mereka bangkit. Itu yang mereka kata tu, Qalu ya wailana mereka berkata wailana maksudnya celakalah kami dah dibangkitkan asal kena kena seksa lepas tu dapat rehat sat lepas tu kena bangun pula bila bangun tahu dah lah nasib kan ha tu kata wa ya wailana celakalah kami Man ba'athana mim marqadina siapa yang membangunkan kami daripada tempat tidur kami daripada kubur tu lah ha, tu tak ada cerita dalam surah yasin itu waktu sangka kalah yang, yang kedua jadi waktu sangka kalah yang kedua tu semua akan dibangkitkan dibangkitkan semula waktu sampai bila kita kata itu permulaannya hari kiamat hari akhir dan sampai bila pengakhiran dia ada pandangan kata ila ma'la yatanaha sampai tidak berkesudahan tak berkesudahan kan? sebab orang akan masuk akhir sekali akan masuk syurga akan masuk neraka dan kita akan dapat nikmat yang berterusan. Kan hak dalam syurga, berterusan dalam uh, dalam syurga dan yang di dalam neraka pun orang kafir dia akan berterusan dalam neraka lah. Kan? Dia akan khalidi nafiha. Dia akan kekal selama-lamanya dalam neraka. Adapun orang Islam yang ada buat dosa, maka dia masuk dalam neraka dulu, disucikan dulu barulah akhir sekali dia akan masuk ke syurga. Ha. Jadi sampai tak berkesudahan, bab dalam syurga pun, apa ni, duduk apa, kena seksa, kena apa, syurga kena dapat nikmat. Dalam neraka dapat seksa. Jadi tak berkesudahan. Itu satu pandangan lah. Dan ada pandangan lagi, habis hari kiamat ni, apabila uh, sampai masuknya ke dalam, yang ahli syurga masuk dalam syurga, ahli neraka masuk dalam neraka. <tuh> itu akhir dia atas satu pandangan yang yang lain hmm. pandangan uh, uh, syarah ni ada ihtimal uh, ada ihtimal masuk dia uh, tak ada tak berkesudahan ataupun akhir dia apabila masing-masing masuk dalam syurga ataupun dalam dalam neraka kata syarah rahimahullah al yaumul akhir minal -maut. Dia sebut daripada, memulai daripada ma, mati. Satu pandangan lah. Ila akhiri ma yaqa'u yaumal qiyamah. Sehinggalah pada akhir perkara yang berlaku pada hari kiamat. Sama ada mas, maksud murak dia akhir yang berlaku pada hari kiamat tu, maksud dia masuk syurga, masuk neraka tu. Ataupun kita kata tak ada pengakhiran lah. Kan? Ha. Kalau maksud dia ada akhir, itulah maksudnya mas masing-masing dapat masuk syurga ataupun masuk neraka. Sumia bidalika li hari tersebut dinamakan sebagai hari akhir. Dia kata kerana la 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 ba'dahu li anahu la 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 ba'dahu sebab tidak ada malam lagi selepasnya. Wal makna an al khamisah min arkanil iman al imanu bil yaumil akhir. Yang kelima, bahasanya yang kelima daripada rukun-rukun iman, beriman dengan hari, dengan hari akhir. Wa ma'nal iman ni bihi. Kenapa maksud beriman dengan hari kiamat ni? Beriman dengan hari akhir ni? Maksud beriman dengannya, kata syarah, al-imanu bi'annahu mawjudun. Ha, itu beriman, percaya, yakin. Ha, Terjakin, mengaku putus dalam hati, bahasanya hari kiamat itu ada. Ha, ada dan akan berlaku. Ha. Al-imanu bi annahu maujudun dan uh, lepas tu al-iman bima yashtamilu alaihi dan kita beriman juga dengan apa yang berlaku di dalam hari kiamat tu. Apa dia yang akan berlaku pada hari kiamat tu? Minal mizan daripada timbangan nanti amalan kita akan ditimbang ada ha, ulama khilaf yang ditimbang tu apa dia adakah amalan tu sendiri yang akan ditimbang ataupun suhuf apa buku catatan yang ditulis amalan kita tu adakah itu yang akan di ditimbang ulama khilaf ha, lepas tu amalan nak ditimbang macam mana amalan tu nak ditimbang kan dia amalan tu kan perbuatan kita macam mana nak timbang perbuatan maksudnya dirupakan amal tu dengan satu benda yang boleh ditimbang dan letak di atas mizan <tuh> itu ada khilaf lah. Ada khilaf. Apa yang akan ditimbang nanti. <tuh> Kemudian wasirat. Yang pentingnya kita kena yakin lah adanya mi. Mizan. Dalam Al-Quran pun ada. Dalam hadis pun ada disebut tentang mizan. Kalimata ni. Habibata ni. Ila rahman ni, ni. Apa ni khafifata ni. Apa dia? Alal lisan. Lepas tu khafifata ni. Apa ni sakilata ni alal mizan. Oh, kama kala Nabi SAW, saya tak, terik, apa, tak ingat aa, tepat dia punya lafah dia. Ha. Masuk dia, apa ni ada dua kalimat yang sangat dikasihi, yang dikasihi kepada Allah Ar-Rahman. Ringan pada mulut, tapi berat pada timbangan. Aa, berat pada timbangan. Itu ada timbangan sebut, sebut mizan. Lepas tu, wasirat. Aa, dan juga sirat, titian. Sirat tu, titi, jambatan kan yang tak berjaya akan jatuhlah bawahnya neraka hmm. dan orang yang melaluinya pun berbagai-bagailah ada yang seumpama kilat cahaya kan ada yang berlari ada yang berjalan ada yang apa merangkak apa semua ngesot jadi semua tu berdasarkan amalan masing-masing berdasarkan amalan masing-masing Mungkin di dunia ni, dia boleh naik kereta besar, laju ke atas jalan, pecut, tapi ke atas tetian sirak ni belum tentu lagi. Kan? Aa. Aa. Jadi dia boleh laju di, di, dunia. Tak semestinya dia laju di akhirat. Aa. Semua tu berdasarkan amalan masing-masing lah. Ha. Lepas tu wal jannati. Lepas tu syurga. Wal nar dan neraka. Wasu'alil malakain dan soal. Aa. Soalan dua malaikat. Aa. Soalan dua malaikat. nanti Nanti dikubok. Ditanya oleh malaikat. Ha, uh, yang ni termasuk dalam hari akhir lah kalau kita ambil pandangan uh, syekh ni bermula daripada mati. Jadi mula daripada mati lepas tu kan ada seksa kubur uh, ada seksa kubur, ada nikmat kubur dan ada apa ni soalan dua malaikat. Malaikat apa? Mungkar, nakir. Uh. <tuh> kan. Nanti bila kita apa ni akan dikembalikan semula roh Dah masuk dah dalam kubur akan di lepas ditanam akan dikembalikan semula semula roh. yang disoal itu tu adalah jasad dan juga roh. Ya. dikembalikan roh dan kita waktu tu dikembalikan kita punya orang kata apa? Aa, keadaan kita, dikembalikan keadaan kita kepada keadaan yang mana kita boleh memahami apa yang disebut oleh malaikat apa yang di, apa yang ditanya oleh malaikat faham ha <tuh> Jadi soalil malakain termasuk sekali lah kalau ikut bermula daripada mati ni. Ha. Wa soalil malakain soalan dua malaikat wa na'imil qabri ni'mat kubur wa azabihi azabnya wa ghayi zalik dan selain daripada tu. Ha. Jadi hak ni hak dah semua hak berlaku dalam dalam hari kiamat ni kena beriman juga. Sebenarnya so, kita beriman, apa, hari kiamat itu benar-benar ada dan akan berlaku. Begitu juga kejadian-kejadian pada hari akhirat nanti. Kan, ha, Timbangan, titian, sirak, syurga, neraka, soal jawab dua malaikat di alam kubur. Ha. <tuh> Nikmat kubur, azab kubur, semua itulah ha. kena beriman juga. Itu beriman dengan hari akhirat. Yang keenam, yang terakhir, wal qadari khairihi wa syarrihi minallahi taala. Ha, dan beriman dengan uh, dengan qadar dengan qadar Allah Taala baiknya dan buruknya semuanya daripada Allah Taala. Ha, qadar-qadar ni apa? Hmm, kat sini dia tak datang dia tak sebut qada lah. Dia sebut qadar sahaja. Dan dia takrifkan pun, dia ta'rifkan kodar. Hmm. Dan ada khilaf lah dalam menta'rifkan kodok dan juga kodar. Kodok tu apa, kodar tu apa. Kalau dalam tak siapa dah mengaji, Jahurah Tauhid, ada lalu dah. Ha? Lalu dah. Kan? Ada khilaf antara maturidiyah dengan Asyairah dalam mentakrifkan kodok dan juga qadar. Ini kita ambil satu lah. Kan? <coughs> jadi kata syarah rahimahullah al, apa ni al, al qadaru ijadu wahil al asyaa ala qadrin maksus wa takdirin muayyan fi zawatiha wa afaliha. Nah, jadi al qadar maksudnya ijad. Allah Taala menjadikan ijadu wahil al asyaa. Allah Taala menjadikan sesuatu ataupun mengadakan sesuatu ha. itu Qadar kalau Qadar penetapan Allah Ta'ala akan sesuatu ha. ibarat nak mudah faham macam inilah kan ha, kita uh, belum buat rumah kita buat peta dulu kan kita buat peta dulu. Peta tu adalah penetapan terhadap sesuatu yang kita nak buat. Lepas tu bila kita dah ada peta tu baru kita buat ikut apa yang telah di peta tu. Buat tu kita kata ketetapan awal tu itu nak mudah fahamnya qada. Buat apa yang telah ditetapkan tu itu qadar. Okey, dia nampak? Ha. Tu so, dia kata ijadu wahi al-asyia'. Ah. Allah Taala menjadikan. Ah. <coughs> itu perbuatan Allah Taala menjadikan sesuatu perkara tu di atas kadar yang telah aa, ditentukan. Aa, di atas kadar yang telah ditentukan sejak azali lagi. Ah wa takdir muayyan. Di atas kadar dan dan, apa, dan takdir yang telah di ditentukan pada zat sesuatu perkara tu dan perbuatan sesuatu perkara tersebut. Itu qadar. Ha. <tuh> Jadi apa yang berlaku, sama ada baik ataupun buruk, kan semua tu telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha. <tuh> itu kita kena berimanlah. Kan kita kena beriman dan uh, kita kena belajar redha kan Ha, kita boleh redha dengan kodok dan juga kodar. Penetapan dan apa yang telah Allah Ta'ala uh, buatkan. Hmm. Al-makna an-nasadisa min arkanil iman. Yang keenam daripada rukun-rukun iman. Hmm. Rukun -rukun iman hmm. Al-imanu bi'annahu la budda min wuku'i ma qaddarahu Allah. Hmm. Yang keenam daripada rukun iman ialah beriman bahawasanya mesti tak dapat tidak mesti berlakunya apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala wa annahu yastahilu wuku'u ma lam yuqaddirhu dan ha, apa ni beriman saya yakin dan percaya bahawasanya mustahil berlaku apa yang Allah Taala tak tentu tak ada sesuatu yang berlaku yang luar daripada ilmu Allah Taala yang luak daripada uh, iradah Allah Taala. Hmm. Wa anna al-khayra wa al-sharra qaddarahu mawahu qabla khalqil khalqi. Dan bahasanya khair dan juga syar itu baik dan buruk itu Allah Taala telah menentukan kedua-duanya sebelum penciptaan makhluk. Wa anna jami'al kainati biqadaihi wa qadarihi wa iradatih dan bahwasanya semua benda yang ada ni semuanya benda yang ada yang berlaku ni semuanya dengan qada Allah Taala dengan qadarnya dan juga dengan iradah dia dengan kemahuan dia tak ada sesuatu yang berlaku bukan dengan kemahuan dia tak <tuh> Baik, faslun. Wa ma'na la ilaha illallah la ma'budah bihaqqin fil wujudi illallah. Ha, nah, makna la ilaha illallah tu tidak ada yang uh, disembah dengan sebenarnya. Tidak ada yang disembah, tidak ada sesuatu pun yang disembah dengan sebenarnya fil wujud pada wujud pada alam realiti ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dia kaitkan dengan bihaq? Nah, sebab yang disembah di alam realiti ni banyak aja kan tapi bukan bihak tapi bil bil batil ada orang sembah matahari ada orang sembah bulan ada orang sembah api ada orang sembah orang kan ha jadi dia kaitkan bihak untuk keluarkan apa yang disembah dengan batil kata syarah rahimahullah al makna anna ma'na kalimah anna ma'na kalimati la ilaha illallah al marah fi arkanil islam la apa la musta ibadati fil wujud illallah maksudnya makna kalimat la ilaha illallah yang lalu yang telah lalu pada rukun rukun Islam Dan rukun Islam dia sebut apa ni syahadah la ilaha illallah kan jadi makna la ilaha illallah yang telah disebutkan pada rukun Islam tu maksudnya tidak ada yang selayaknya yang berhaknya untuk di disembah pada pada wujud ini kecuali kecuali Allah. Wa al mu'allifu al ma'buda biqaulihi bihaq. Dan mu'allif telah kaitkan. Ah ni kita duk bincang itu kait-kait tu. Ha. Dia nak sebut kenapa mu'allif kaitkan ma'bud tu bihak Kenapa dia tak dia tak sebutlah ma'buda saja? Kenapa dia kaitkan dengan bihaqqin? Jadi dia kata mu'allif telah mengkaitkan perkataan ma'bud dengan katanya bihaqqin dia kaitkan dengan perkataan bihak ihtirazan kerana nak mengeluarkan ataupun nak mengecualikan anil ma'bud bi batil daripada yang disembah dengan bah batil fa inna afradahu kathirah. kerana sesungguhnya afrad entiti-entiti yang apa ni yang disembah tu dengan batil tu banyak kaljin seperti jin wan nujum dan juga bintang wal asnam berhala kan ha. semua tu al ma'bud bi batil sebab itulah dia kaitkan dengan bihak jadi nak ihtiraz nak ikhraj nak mana ada ha, tak? kemudian alamatul bulughi salasun wallahu ta'ala a'lam